Kau pergi eh? Aku pergi eh. Kita jaga kat host lah. No ni. Ya mak. Kita jaga host. Ya, kita jaga. Blue team kan? Ah, blue team. Kan ada tulis Harry, nervous Harry. Oi, ping. Double Swiss. Tak pinjam Melaka ke? Fira nak masuk belum? Belum. My PC is lagging. Wait a minute. Ah, masuk pun. Belum masuk tapi tadi type. Huh? Tadi you type dekat ni. Oi. Ajoi. Ye dia tu ah. Noted. Pira kat L eh. Ah. Pira stay ya. Gas, gas, gas. Dia sempat patas. Kari gas, gas, gas. Hey. LL. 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 Laju dia. Alah, kos toh boh. Hey. Eh, hold belakang ni. Lama, lama, lama. Ya, ya, ya. House down, house down, house down. Last ni tadi kat mana? House lah. House down. Dead, dead. Hey, tanda, tanda. Kira tak payah sampai L ni siapa? Waduh, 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 sini, waduh, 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 dah lah, tank dah lah. Eh, dah. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Nero, Nero. Nero ada. Sep, defuse. Dah habis pun. Ada satu lagi kan? Kocut. Di, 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 di. Defuse, bos. Oh. Dah habis pun. Hai, Airi. Airi ni pun nervous ni. Airi nervous. Okay, nak muka cakap pasti dia settle. Tak lah. Kau pusing eh? Hei! Mana tu? Dah, kena bom. Kan eh? Hei, dekat top tu. Gas geletup. T satu, T satu. Gas out. Tank tak tank. Ada gas tak eh? Kita set tu. Penat sama Jen. Tu Jen bukan nama. Mana sih ya? Ni office eh? Fine. Ya. Spread dia, spread dia. Diffuse, dia set ni? Entah, aku tak dengar. Aku tengah tengok L lah. Depan house ada eh? Hmm. Dah tag. Okay.
Dasyatnya kereta ni orang ni laju gila. Pause eh. Pause dulu. Tak pause ada time. Lu ni, dah make it, dah make it. Depan tu. Tangga eh. Ni nak top, dia top biar. Baik Ri. Wah, nice. Lady kakak. Diorang ni clan apa? Oh, excuse. Eh! Dah tiga round baru tanya clan apa. Baru perasan. Mira nervous. Kan nervous eh? Mana pernah clan war lah. Mana lah dia tu, bos? Lepas. Alah. T-back eh? Nero. Nero kat mana? Tank Nero. Tank Nero. L2. L2. Alamak, gas aku bug lah. L keluar. L ni aku. Baik. Didi ada? Didi tadi. Ha. L back tadi pergi Didi. Baik. Jaga kanan, jaga kanan. Jaga kanan. L eh? L eh? Alah, tinggal change je. Boleh. Jangan takut. Takut. L, L, L. Jaga T. Kanan ni. Pilih kanan. B. Aduh. Satu tengah set, satu L. L tengah pergi eh. Oh, pergi, pergi Mira, Mira. Jangan tanya. Meja biasa ke? Jaga L lo. Alah, susah kalau ada si Nafis ni. Tak lah. Didi. Susah. Jaga Didi. Keluar Didi. Ha. Alah. L. Baik. Boleh satu market eh. Defi dah, Fina. Defi. Sorry. Tak apa. Boleh cuba lagi. Betul ke? Tak eh. Lai bai. Yup. Tadi Ella dia. Di. Baik Ri. Top dia low. Heavy tech. Heavy low eh? First time aku dengar heavy low. Main siapa lah. Dah. Nice. One more eh. Ada. Alamak. Ow. Sorry. Maksudnya Lady kakak. Eh, saya ada weapon pula. Didi. Dapat. Lari dulu, bos. Didi eh. Mana? Apa saya? Kejap. Oh, ini shotgun ke? Mana? Kan ni. Dia matikan gas. Gas. Sampai parit dah.
Kau pergi house. Jaga eh. Red dorang ada. L eh. Satu jaga DD. Ready. A bomb has been planted. DD eh. Eh, kak. Aduh, okey. Belakang L. Dua. Belakang L dua. Mama bos. Mama. Free je. Jadi. Mission accomplished. Nice. Operation is a go. Gas. Rasa tadi. Satu. Sudah eh. Cek. Eh, hey, ada lah. Nero. Lagi ya, shotgun. Lepas tu pun. Stay ya. Alah. Hull bot. Fira belah. Fira di situ. Haa, tunggu je, tunggu. Stay. Haa, jaga situ. Didi. Ini awas gitu ya. Didi. Wah, nice. Yeah.